aset milik Sultan Johor digerak bantu operasi menyelamat. 5,000 kemah pula diagih ke semua daerah. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Berita tengah malam bersama saya, Sahih Samsidin. Malaysia dan Emiria Harap Satu UAE sepakat untuk meningkatkan lagi kerjasama dalam pelbagai bidang termasuk perdagangan, pelaburan, pertahanan dan tenaga. Ia dicapai hasil perbincangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Presiden UAE Sheikh Muhammad Zayed Al Nayan menerusi panggilan telefon semalam. Dalam perbualan tersebut, Datuk Seri Anwar mengucapkan terima kasih di atas bantuan UAE terhadap Malaysia dalam misi menghantar bantuan kemanusiaan kepada mangsa gempa bumi di Syria baru-baru ini. I think um, now that the relations have been good, we must explore this and um, get the economy and even defence. I'm so happy that the you know, the defence training, an issue of energy you have been helpful even to Petronas. It's amazing. I mean, uh, I've been here, of course, now three months, and uh, every other week uh, the Emirates is come, has come in, either through Petronas or through the EPIC or through the, uh, you know, my, uh, our king, or uh, now um, military um, training and uh, exercise. So um, I, I think uh, there's a great future uh, if we could explore this. Beliau juga berharap dapat mengadakan lawatan ke UAE dalam masa terdekat selain berbesar hati untuk menerima lawatan Sheikh Mohamad ke Malaysia tahun ini. Sementara itu, Sheikh Mohamad terus berharap hubungan kedua-dua negara dapat terus diperkukuh menerusi pelbagai kerjasama pada masa hadapan. Dan saya ingin mengambil kesempatan ini untuk berterima kasih untuk sokongan, kerja keras, kerja keras dalam menyelesaikan masalah ini antara kita. and uh, i want to thank even the minister who worked very hard into it. and i'm so grateful for you because i really do need to build a bridge between our both countries and a strong one because i think the future between us is great. Malaysia and UAE setakat pukul 12 malam ini hampir 43000 penduduk dipindahkan di lima negeri di Segamat Johor penduduk terjejas banjir kekal dengan 13583 orang di 78 pusat pemindahan sementara laporan lanjut kita bersama wartawan Muhammad Sharifuddin Arsad. silakan Sharif baik terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri saya kini masih lagi berada di daerah Segamat yang merupakan daerah yang paling terjejas teruk banjir di negeri Johor ketika ini di mana melibatkan 13853 mangsa dan kini ditempatkan di 78 pusat pemindahan sementara di daerah Segamat ini. Kalau kita bercakap pasal situasi banjir ketika ini di daerah Segamat ini masih lagi menunjukkan trend peningkatan air berikutan air di Sungai Segamat di belakang saya ini dan juga Sungai Muar masih lagi tinggi dan menunjukkan pening, paras peningkatan yang uh, semakin meningkat walaupun tidak mendadak uh, namun uh, keadaan itu harus dijadikan suatu uh, ataupun diambil uh, tindakan suas, uh, waspada oleh uh, masyarakat ataupun uh, penduduk di daerah Segamat ini kerana dikuatiri banjir boleh berlaku bila-bila masa kerana air daripada utara masih lagi melimpahi ke daerah segamat ini. Begitu juga dengan hujan renyah-renyah yang masih lagi turun di sebelah petang hari ini sehinggalah ke tengah malam ini. Oleh itu semua penduduk di daerah segamat diingatkan supaya berwaspada sehinggalah malam ini, tengah malam ini dan pagi esok. Kerana banjir sekali lagi diingatkan boleh berlaku bila-bila masa. Saya kira itu saja perkongsian kita untuk malam ini dan perkembangan seterusnya akan saya bawakan kepada anda semua esoknya. Kembali kepada rakan tugas di Angkasa Puri. Terima kasih Syarif. Tiga aset milik Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar iaitu airboat berkuasa tinggi digerakkan bagi operasi menyelamat, memindahkan serta membantu mangsa-mangsa banjir. Sultan Ibrahim berkenan aset milik baginda digunakan bagi tujuan tersebut berikutan banjir di Johor. Airboat Baginda digunakan bagi penghantaran bekalan makanan ke penempatan orang asli Pucur di Kahang, Keluang yang terputus hubungan. Airboat dikemudi Tengku Putra Johor, Tengku Abu Bakar Sultan Ibrahim selama hampir 40 minit menyusuri Sungai Kahang dalam keadaan hujan lebat sebelum menyampaikan bantuan bekalan makanan. Operasi turut disertai anggota pasukan penyelamat di air JBPM Johor, Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan Angkatan Pertahanan Awam. Untuk melancarkan operasi menyelamat ketika banjir pada masa hadapan, kerajaan meluluskan peruntukan sekali beri berjumlah 10 juta ringgit kepada Angkatan Tentera Malaysia ATM. Peruntukan bagi pembelian lebih banyak aset baru. Ini termasuk bot getah bagi memudahkan usaha menyelamat penduduk banjir yang terperangkap, terutama di kawasan cetek berbanding penggunaan bot tempur ketika ini. Semasa Mossad Post kabinet, antara yang nak kita beli duit yang ataupun peruntukan one off yang dibagi itu kita nak membeli juga lebih banyak trak tujuh tan untuk kita menghadapi keadaan-keadaan sebegini selain daripada bot-bot yang saya sebutkan tadi soal. Beliau memaklumkannya pada sidang media selepas melawat penduduk terjejas banjir di PPS Sekolah Kebangsaan Temenggung Abdul Rahman jelas Datuk Seri Muhammad lagi, 1,500 anggota tentera dan 61 aset telah dikerah membantu penduduk terjejas banjir di Johor. Bantuan wang ehsan RM1,000 akan diberi kepada penduduk terjejas banjir selewat-lewatnya seminggu selepas maklumat lengkap disedia jawatan kuasa, pengurusan bencana daerah dan negeri. Penyaluran wang ehsan tidak akan ditangguh sebaliknya disegerakan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA. Penyaluran bantuan mengambil sedikit masa memandangkan semakan data dan statistik perlu dilakukan bagi mengelak pertindihan selain memastikan hanya individu layak sahaja menerimanya. Kita faham bahawa yang uh, melaksanakan operasi yang mengetahui keadaan di akar umbi adalah uh, jawatan kuasa pengurusan bencana uh, negeri dan daerah berdasarkan kepada dasar dan mekanisme pengurusan negara. Kita di Narma tidak akan bertanggung daripada aspek tersebut. Beliau memaklumkannya dalam sidang media selepas menerima taklimat di Pusat Kawalan Operasi Bencana MUA. 5,000 bungkusan bakul rahmah dan food bank telah diedar kepada penduduk di negeri-negeri terjejas banjir setakat ini. Bantuan meliputi makanan dan barangan keperluan di Pusat Pemindahan Sementara PPS. Maka sudah barang pasti bila luar jangka itu memerlukan uh, peralatan dan bantuan tambahan, maka alhamdulillah pemain-pemain industri -pemain rakan strategik telah dengan segera menghulurkan bantuan sama ada dalam bentuk makanan, selimut, bantal yang diperlukan di saat musim sejuk uh, semasa banjir ini. Lebih ramai rakan strategik dan pemain industri diharap dapat melaksanakan inisiatif sama. Beliau memaklumkannya selepas melawat penduduk terjejas banjir di PPS Dewan Orang Ramai, Pekan Parit Yani, Batu Pahat. Ops khas di kawasan kritikal banjir di Johor sedang dan akan diteruskan bagi membantu mangsa-mangsa banjir. Menteri Besar Johor, Datuk On Hafiz Ghazi menerusi Facebook berkata, kerajaan negeri juga bertekad supaya persiapan dan penyelarasan sewajarnya dibuat. Langkah ini diambil berikutan laporan awal Jabatan Meteorologi mengenai kemungkinan gelombang baru susulan amaran hujan lebat tak bahaya di beberapa daerah. Terdahulu beliau hadir mesyuarat koordinasi gerak kerja bersama-sama pegawai-pegawai daerah dan agensi-agensi bilik gerakan bencana banjir negeri Johor. Pada mesyuarat itu, permasalahan dan penyelesaian berkaitan banjir turut diputuskan sebanyak 5000 khemah mudah alih dikurniakan Permaisuri Johor Raja Zarif Sofia Sultan Idris Shah menerusi Yayasan Raja Zarif Sofia Negeri Johor YRZSNJ kepada semua pejabat daerah negeri itu. Ketua Pegawai Eksekutif YRZSNJ Hishamuddin Abdul Rahim menerusi Facebook memberitahu kuningan tersebut untuk kegunaan penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS. Setiap daerah menerima 500 unit kemah. Baginda turut menggunakan 2,000 unit pek kebersihan untuk penduduk terjejas. Jumlah sumbangan akan ditambah dari semasa ke semasa mengikut keperluan PPS di daerah. 15 anggota Pasukan Respon Bencana Sokongan PARAS, Angkatan Pertahanan Awam APM Kedah digerakkan untuk misi bantuan banjir ke Johor. Pasukan itu digerakkan ke daerah Batu Pahat bagi memberi bantuan khidmat sokongan dalam menyelamat mangsa terperangkap di kawasan banjir ke PPS. Misi dijalankan sehingga 10 Mac ini diketuai Leftenan Pertahanan Awam Azman Ahmad dan dibantu anggota daripada daerah Padang Terap turut digerakkan aset darat dan air antaranya lori lima tan, bot dan lain-lain peralatan menyelamat. Misi ini juga merupakan bantuan dari segi sumber kekuatan anggota serta logistik untuk keperluan pengoperasian di Johor. Selain itu, mereka akan melaksanakan tugasan pasca bencana dan lain-lain tugasan mengikut keperluan semasa. Pendigitalan perniagaan memperkasa pusat ekonomi digital PEDI untuk membantu peniaga kecil dengan pengetahuan ICT dan ilmu dagang. 100 juta ringgit disediakan di bawah skim geran pendigitalan PKS dan penjaja kecil. Geran padanan sehingga RM5,000 akan dibayar kepada PKS dan penjaja kecil termasuk di warung yang melanggan aplikasi pendigitalan perniagaan seperti sistem jualan POS, perakaunan dan pengurusan inventori. pemimpin perlu bijak membaca mesej rakyat dan mentadbir urus negara secara berhikmah melalui mekanisme berkesan dan tiada penyelewengan. Sultan Perak Sultan Nazrin Muzidin Shah turut mengingatkan para pemimpin supaya tidak menghampakan harapan rakyat dengan mengulangi kesilapan terdahulu. Setelah 65 tahun mencapai kemerdekaan dan setelah 15 kali Pilihan raya umum diadakan. Rakyat kini menuntut kepada menu baru dan resipi baru dalam persekitaran politik yang baru. Rakyat yang semakin celik huruf mengutamakan faktor-faktor integriti, amanah dan ketelusan. Rakyat mahukan pemimpin yang menunjukkan sikap lebih sedia mendengar daripada sikap hanya mahu didengari rakyat semakin lantang mendedahkan isu rasuah dan semakin gigih menolak pemimpin yang menggunakan jawatan untuk kepentingan diri atau pemimpin yang mengumpul kekayaan untuk ahli keluarga atau pemimpin yang menjadi instrumen kepada ahli perniagaan. Baginda bertitah ketika istiadat mengadap sembah taat setia dan penganugerahan Dajah Kebesaran Negeri Perak Darul Rizwan sempena ulang tahun Hari Keputeraan ke-66 Sultan Perak di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar. Turut berangkat Raja Permaisuri Perak, Tuanku Zara Salim. Hadir sama Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri Datuk Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail serta Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zaid Hamidi, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali mendahului senarai 22 penerima darjah kebesaran dan pingat sempena hari keputeraan ke-66 Sultan Perak. 192 juta ringgit diluluskan untuk menaik taraf pelabuhan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Cendering Kuala Terengganu yang melibatkan kerja-kerja mendalamkan muara di pelabuhan bagi meningkatkan semula kemasukan bot nelayan laut dalam. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu berkata, dua benteng pemecah ombak yang terdapat di muara pelabuhan berkenaan juga akan dipanjangkan. Kerja-kerja awal menaik taraf pelabuhan tersebut dilaksana bulan depan dan dijangka siap dalam tempoh tiga tahun. Pelabuhan Cendring akan dikorek dan dibalik-balik ke peranannya seperti dahulu dan diperuntukkan 192 juta dan kerajaan negeri juga terlibat dalam mengorek pasir di lebih awal iaitu lebih kurang 3 juta. InsyaAllah pelabuhan cendering akan kembali aktif pada masa yang akan datang menjadi tempat uh, orang mendarat ikan termasuk bot-bot uh, yang lebih besar. Terdahulu beliau meninjau bot nelayan laut dalam pertama negara di Pulau Duyung, Kuala Terengganu. 15,000 veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM yang tidak berpencen menerima bantuan sara hidup tahun ini. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari berkata jumlah itu meningkat berbanding 9,000 penerima tahun lalu. Bantuan berkenaan bukan hanya disalurkan kepada veteran ATM, malah balu dan anak mereka. Pihaknya sentiasa mengambil peduli bukan sahaja berkaitan isu-isu kebajikan -isu dan kesihatan veteran ATM, malah pendidikan anak-anak mereka ni kita bayar uh, 300 ringgit uh, sebulan eh. Uh, jadi dalam tempoh setahun tu sekitar 3600 lah uh, setahun. Jadi uh, jumlahnya kita tingkatkan daripada uh, 9000 penerima setakat ini kita tingkatkan kepada tahun ini kita tingkatkan kepada 15000 orang. Jadi kita akan sentiasa uh, lihat kepada kumpulan sasar kita dan kita akan uh, berusaha eh untuk uh, meningkatkan lebih uh, banyak lagi bantuan-bantuan kebajikan kepada anggota veteran. Yalah setakat ini uh, kita banyak tumpukan kepada bantuan sara hidup itu. Jadi kalau yang berpencen dan pencen dia rendah, so kita top up dengan 300 tu. Jadi kalau yang langsung tak ada pencen itu paling tidak pun dia ada asas 300 yang kita berikan. Di samping kita melihat pendidikan anak-anak. Beliau berkata demikian pada jelajah program peduli veteran di Alur Gajah, Melaka. Selaras usaha memastikan pendidikan Tafiz terus berkembang, Darul Quran Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM berjaya melahirkan 224 hufaz tahun ini. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jakim, Ruslan Said berkata, dengan permintaan yang tinggi terhadap pendidikan tahfiz dari semasa ke semasa, institusi tahfiz terus diperkasa menerusi jabatan dan Majlis Agama Islam Negeri serta pihak persendirian. Pihak kerajaan memberi perhatian serius kepada tahfiz Al-Quran ini. Itulah yang kita cuba tunjukkan. Ya dalam majlis ini dengan kemampuan yang ada pada pelajar-pelajar yang belajar di dalam Al-Quran. Saya mengharapkan bukan sekadar untuk di ini, bidang keagamaan semata-mata. Mereka juga sebagai hufaz dan mereka juga hafiz dan mereka juga terlibat secara langsung nanti dalam bidang profesional insyaAllah. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Diploma Tafiz Al-Quran dan Al-Kiraat 2020-2023 di Darul Quran Jakim di Selangor. Capai semua itu memang sangat uh, perlu lalui jalan yang sangat berik lah dulu untuk dapatkan kesenangan itu. Antaranya uh, bangun tengah malam untuk hafal nak tasmik. Lepas kena tulis tahdiri lagi. Kan? Uh, itulah. Tapi bila nak kata bila nak capai sesuatu ini, kita perlu ada um, ada tindakan. Kita tak boleh nak berharap sahaja. Bantu Asnah melalui pelan pembangunan komuniti setempat, Yayasan Pembangunan Islam Malaysia YAPIM memperuntukkan 7.6 juta ringgit untuk program tersebut yang akan dilaksanakan di 10 negeri. Program kita punya penilaian yang sebenarnya adalah kejayaan mengeluarkan asnaf ni tadi daripada kemiskinan dan dapat menjana pendapatan dengan bimbingan yang ditawarkan oleh pihak YAPIM nanti. Jadi itu yang kos yang lebih tinggi disebabkan program ini adalah program yang berpanjangan kepada usahawan yang terpilih. Jadi tahniah kepada usahawan yang terpilih. Mudah-mudahan mereka yang terpilih ini bukan saja dapat keluar daripada asnaf, tapi dapat membantu asnaf-asnaf lain melalui program komuniti setempat kita. Selain pembangunan ekonomi, program turut meliputi aspek pendidikan dan kebajikan. Program Pelan Pembangunan Komuniti Setempat dirasmikan pengurusi Lembaga Pemegang Amanah YAPIM, Datuk Muhammad Razif Muhammad Yunus di Bangi, Selangor. YAPIM turut mengagihkan bantuan awal persekolahan kepada 332 pelajar miskin dengan peruntukan RM33,000 hajat menunaikan ibadah umrah tidak kesampaian. 58 bakal jemaah menuntut bayaran balik daripada sebuah agensi umrah dan pelancongan selepas penerbangan mereka ke Arab Saudi dibatalkan. Salah seorang mangsa, Nasir Saad berkata beliau bersama tiga ahli keluarganya sepatutnya terbang ke Tanah Suci Mekah pada 26 Februari lalu namun agensi berkenaan memberi notis pembatalan tiga hari sebelum mereka terbang. Pembatalan dibuat dengan alasan hotel penginapan telah penuh dan penerbangan kumpulan peserta umrah tersebut ditunda ke tarikh lain. Nasir memaklumkan tempahan dengan agensi berkenaan telah dibuat sejak Oktober tahun lalu. Malah segala urusan surat-menyurat serta bayaran sudah diselesaikan seperti yang diminta pihak syarikat berkenaan. Kesemua mangsa berasa tertipu dengan tindakan agensi berkenaan. Dengan dengan isteri dan anak-anak 54000. Jadi kita nak pergi umrah ni 25 26 ribu lah harga ni. Tapi dapat notis daripada syarikat. Syarikat ni ialah pada 23 ribu lah. Shock notice, very shock notice. Jadi kita dah prepare semua sekali dah. Bag dah siap semua sekali nak pergi tiba-tiba tak dapat. Ha, tiket domestik pun kita dah bayar, dah beli dah. Maknya rugi dah tiket domestik pergi balik. Jadi kami semua dah bersepakat akan bersatu hati, akan memperjuangkan milik hak kami itu sepenuh hati. Kerana kalau keluarga kami tujuh orang, hampir tujuh puluh ribu hilang dalam sekelip mata kerana dijanjikan dengan banyak keistimewaan tapi hanya satu alasan kerana hotel penuh. Maka kami diberitahu sehari sebelum bertolak, batalkan penerbangan. Ini yang saya Uh, mohon sangat pihak kerajaan cuba buat penapisan mana-mana yang syarikat yang ada bad record hentikan perkhidmatan berikan kepada uh, orang lain yang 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 berkaliber ah uh, insyaallah itu saja harapan saya Lapan sekeluarga hilang tempat tinggal setelah rumah mereka musnah dalam kebakaran di Kampung Hulu Tambak di Pusa, Sarawak. Bagaimanapun, kesemua penghuni yang mendiami rumah itu selamat dan tidak mengalami kecederaan. Pegawai operasi Balai Bomba dan Penyelamat Betong, Henry Jugah berkata, pihaknya menerima panggilan daripada penduduk pada pukul 3.4 minit petang. Enam anggota bomba telah digerakkan ke lokasi kejadian dan mendapati rumah itu telah musnah sepenuhnya. Pasukan bomba melakukan operasi pemadaman sehingga api berjaya dipadamkan sepenuhnya. Dianggarkan hampir 500 pelancong dan penduduk tempatan terkandas di Pulau Tioman. Ia berikutan, perkhidmatan feri ditunda sehingga 6 Mac susulan keadaan cuaca buruk ketika ini. Berikutan itu, Adun Tioman, Datuk Seri Muhammad Johari Husin memohon Kerajaan Persekutuan dan negeri mencari alternatif untuk membawa keluar mangsa terkandas dalam kadar segera. Jelas beliau, ada antara mereka sudah terlepas tiket perjalanan pulang ke negara masing-masing. Antara alternatif sesuai adalah menggunakan kapal tentera laut di Raja Malaysia, TLDM, atau kapal besar bagi membawa pulang mereka yang terkandas seperti mana yang dilakukan sebelum ini. Jadi situasi ini uh, telah menyebabkan pelancong-pelancong ini, ialah mereka ada certain bajet yang dia akan uh, bajet duit uh, belanja. Jadi bila dah melepasi waktu yang mereka bercuti atau berada di teman, maka mereka akan terbeban dengan kos. Ya? Ha, begitu juga uh, bagi mereka yang ada komitmen untuk balik ke luar negara, balik ke negeri yang lain yang menggunakan uh, kereta maupun uh, kapal terbang yang mana jadual mereka akan berubah. Bila berubah secara tak langsung tiket akan batal dan mereka akan terkandah pula nak balik ke uh, kampung halaman masing-masing. Beliau melawat pusat pemindahan sementara PPS di Sekolah Kebangsaan SK Pianggu di Rompin, Pahang. Dalam pada itu, Jabatan Meteorologi Malaysia, MED Malaysia, mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori ketiga serta ombak melebihi 4.5 meter di perairan Tioman yang berlarutan sehingga Isnin ini 6 Mac. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP mengumumkan kadar dividen 5.35% untuk simpanan konvensional dan 4.75% untuk simpanan syariah bagi tahun 2022. Ketua Pegawai Eksekutif KWSP Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata jumlah keseluruhan pembayaran dividen adalah sebanyak RM51.14 bilion ringgit dan memanfaatkan 15 juta ahlinya. Apa-apa uh, keuntungan yang direalisasikan kita pulangkan. Jadi kalau kita tengok dari segi uh, dividen yang di uh, beri kepada skim syarah ke, skim konvensional ke, apa yang ada tu adalah kesemua pulangan yang kita dapat tahun lalu. Jadi tak ada reserving policy uh, EPF lah. Datuk Seri Amir percaya dividen tersebut serta pengukuhan prestasi KWSP yang berterusan akan memberi manfaat kepada simpanan persaraan ahli terutamanya apabila dilihat daripada aspek jangka panjang. Perkembangan badminton, pemain persorangan lelaki negara Eng Zi Yong perlu menggunakan peluang beraksi dalam saingan kelayakan sukan Olimpik 2024 Paris dengan sebaik mungkin jika berhajat membuat penampilan sulung pada temasya tersebut tahun depan. Itu nasihat legenda badminton negara Datuk Lee Chong Wei yang percaya terhadap kemampuan Zi Yong untuk menempatkan dirinya dalam kelompok 16 terbaik dunia. Menurut Dato' Chong Wei Ziyong belum menampilkan aksi lebih meyakinkan dalam setiap kejuangan yang menawarkan mata kelayakan ke Olimpik Paris 2024 bermula 1 Mei depan. May first want to qualify for next year Olympic. Ziyong is not qualified in top 60 in the world. He cannot go to Olympics. Yeah. And you want to wait for four years? Anything happen we don't know. They are gonna work hard and how he want. I know he's young and Olympic tak tunggu you and you di boleh umur 17 main Olimpik Olimpik kasih main juga. Is sekarang dia atau I know is 21 next year 22. I hope he can qualify for uh, Olympic. I know he's very tough. Get the medal. At least you can feel the uh, itu tournament pressure. Tambahnya masih ada masa buat pemain ranking ke-28 dunia itu untuk mengutip mata ranking, namun dengan syarat perlu melangkah jauh dalam setiap pertandingan. Zi Yong ketika ini dalam persiapan membuat penampilan sulung di kejohanan All England 14 hingga 19 Mac ini. Negeri Sembilan NSFC tidak akan gentar dengan reputasi hebat Johor Darul Takzim JDT apabila turun melayan kunjungan juara bertahan itu pada pertemuan di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi Isnin ini. Ketua jurulatihnya K David berkata pasukannya sedang melakukan persiapan rapi dalam usaha memberi tentangan sengit kepada skuad Harimau Selatan itu. Jelas Devon, skuad Jang juga akan menggunakan kelebihan beraksi di hadapan penyokong sendiri bagi memburu kemenangan sulung musim ini. Dalam dua aksi sebelum ini, NSFC hanya mampu mencatat keputusan seri dan berada di tangga ke-8 Liga. Bagi saya, kalau tengok uh persembahan dua perlawanan daripada pasukan JDT memang pasukan JDT mantap lah tahun ini. Bagi saya penilaian pasukan tahun ini lebih baik daripada tahun lepas. So kita walau mana bagaimanapun kita akan bermain di tempat sendiri, kita akan menggunakan kelebihan itu dan kalau boleh kita akan memberi satu persembahan yang boleh kita penyokong membanggakan dengan prestasi pasukan. Penyerang baru NSFC, Syahril Fikri turut dijangka membuat penampilan sulung pada perlawanan Isnin ini. Manakala peluang penjaga gol, Syih Izhan beraksi masih samar selepas dilaporkan belum cergas. Berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my yang sahih di RTM. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.